Cara nak guna sabit pedas senang je, guna. Kita kena tegak ni. Bila kita tegak ni dia masuk, nampak. Nampak tak? Okey eh. Lepas tu cara nak potong, kita pastikan kita kena mengiring je ni. Ibarat kita ke kanan, buah ni ke kiri. Sebab bila kita buat potongan nanti, bila kita potong nanti, bila sabit dia lepas ke sini, lepas akan jatuh, takkan naik atas ni. Kalau kita duduk macam ni, contoh kan. Lepas ni benda ni akan jatuh, contoh kan, bila kita tarik, sap ke sini, contoh kan, kita jadi sap bila kita jatuh sini. Lepas ni mana dia pergi? Dia naik sini, nampak tak? Kita pasal kita kena airing. Oh. Bukan boleh tepat tau, tepat tak boleh je ni. Ha ni yang bahaya. Ini tak safety. Kalau kita tarik, lepas naik kereta ni, lepas nampak ni duit nampak ni. Duit ni akan tipu kita. Eh? Potongan satu lagi, potongan kena rencung. Potongan ni, kita kena buat potongan rek. Kalau kiri ni, dia akan rencung. Kalau kita sini, dia tepat. Tepat boleh. Tak makan. Kalau rencung tak ni. Kalau kita rencung tengok eh. Kita ketuk dia dah makan tengok eh. Dia nampak ni. Bila kita kata kita lekat. Kita lekat dengan ketuk. Nampak? Dia makan nampak? Bukan sini makan tau. Sini makan. Lepas tu pasal kat sini sabit kena nipis. Sabit kena nipis tak boleh cembung. Sebab bila kita ketuk dia akan masuk. Betul eh? Tengok eh? Tengok eh? Nampak dia makan nampak? Dia makan bukan sini tau. Sini eh? Ingat tu. Nampak? Nampak? Potongan yang kemas lah. Dia hampir sama rata. Kita panggil kadang-kadang tapak kuda. Kalau kita dapat potongan macam ini, kita boleh berlatih macam ni. Kita akan potong dengan mudah.